Assalamualaikum dan salam sejahtera Bertemu sekali lagi kita di dalam satu lagi sesi pembelajaran Ataupun lebih saya suka berkatakan sesi sharing is caring So hari ini insyaAllah saya akan mengkongsi mengenai dunia digital So dunia digital apa yang ada dalam dunia digital Seperti aplikasi-aplikasi yang baru dalam dunia digital Peranti-peranti ICT dan perkhidmatan-perkhidmatan digital yang biasa dikeluarkan yang digunakan oh, Saya memperkenalkan diri saya Saya uh, Fuad daripada Hikayat Picture Okey, telah diberi Mandat oleh uh, uh, JPW Jabatan Pengenalan Wanita Pulau Pinang Untuk membuat satu sesi talk Mengenai insyaAllah Mengenai dunia digital dan peranti-peranti digital Serta perkhidmatan digital yang terbaru lah. uh, InsyaAllah dalam sesi ini Mengambil masa lebih kurang Sejam ataupun sejam setengah InsyaAllah kita akan cuba yang terbaik So saya perkenalkan diri saya sekali lagi uh, Saya daripada IKEA Picture uh, Telah diberi kepercayaan untuk berkongsi sesi ni lah So sesi ni dia ada tiga Tiga, tiga sesi, ni video yang pertama So sesi yang pertama kita akan berbincang mengenai dunia digital Dan uh, kedua kita akan berbincang dengan smartphone Mengenai smartphone boleh kita gunakan untuk Menjana pendapatan, menjana pendapatan kita dan bagaimana kita untuk kita buat video semua mengenai smartphone lah nanti saya akan detailkan dalam sesi kita yang kedua dan sesi yang ketiga insyaAllah kita akan share mengenai ancaman-ancaman cyber yang sekarang ni agak berbahaya jugalah ok kita pergi pada tajuk kita yang pertama insyaAllah dunia digital dunia digital apakah yang ada di dalam dunia digital Okay, kalau kita tengok dunia digital ni, kita tengok dulu definasi dunia digital So definasi dunia digital ni uh, sebenarnya adalah Kalau tengok digital ni adalah yang menggunakan angka atau asara-asara lain Asara-asara okay, lain yang me, untuk mewakili data Contohnya kita nak mendigitalkan benda ni semua Untuk kita mudah uh, komputer untuk proses Dan bila komputer dah proses, kita boleh onlinekan dia Itulah bentuk digital lah So contoh-contoh digital uh, kita boleh tengok handphone. Okey kalau dulu mungkin tak ada handphone, orang pakai kod mos. Okey, sekarang ni banyak guna handphone, banyak guna online. Okey dan uh, orang kata bak kata lain tu semua maklumat di hujung jari kita lah. Okey uh, so macam mana dulu-dulu proses analog? Okey sekarang kita lebih kepada digital lah. Kebanyakan semua sekarang di digital. So nak mudah senang kita tahu apa itu digital. Digital itu adalah komputer, senang. Okay, itu dia punya ni lah So, uh, dalam bentuk-bentuk digital ni Kita akan tengok uh, apakah kebaikan-kebaikan digital Okay, apakah kekurangan-kekurangan digital Okay, uh, yang sedang kita guna ni pun uh, Software yang saya guna pun adalah software digital lah uh, okay. okay, kita pergi pada slide kita yang seterusnya kita tengok dulu resolusi-resolusi digital eh. Resolusi ni resolusi minta maaf revolusi. Revolusi ni adalah bagaimana digital itu bermula. Kalau kita tengok peranti-peranti elektronik dan peranti mekanik analog ke teknologi digital. Itu revolusi dia. Maknanya pada tahun 80-an dulu, okey, permulaan era-era maklumat ni so banyak benda-benda yang kita boleh capai menggunakan digital. Contohnya kita boleh tahu mengenai internet, melalui internet tak perlu lagi kita nak pergi baca surat khabar. Okey, surat khabar pun sekarang ni dah digitalkan dan kebanyakan surat khabar pun semua dah ada yang online lah. So, revolusi digital ni bermula pada tahun 1947 eh, 1947 uh, antara 1947 hingga 1979. Di mana di situ first kali transistor telah dicipta. Transistor ni adalah salah satu komponen elektronik yang dicipta maknanya segala detail-detail uh, besar telah dikompakkan menjadi kecil dan sewaktu itu uh, komputer telah dibina lah So komputer dibina dulu kebanyakannya first komputer dibina adalah untuk uh, military eh tenteraan. Dan di situ juga pada tahun ini juga uh, World WWW ataupun internet ataupun uh, nama penuh dia World Wide World World, World, uh, World Wide World Web. Okey telah mula di research eh. Di research maknanya macam mana nak buat Uh, internet tu mana macam mana nak buat laman web kemudian pada uh, tahun 1980 pada tahun 1980 kita tengok uh, komputer penggunaan komputer telah diperluas eh penggunaan komputer, komputer telah diperluas okey uh, sebentar eh evolusi Okey, komputer dan telefon bimbit uh, telah digunakan dan kebanyakan uh, telah digunakan uh, banyak digunakan di uh, oleh pengguna lah. Uh, Okey, kemudian pada tahun seterusnya dan itu lebih kurang 2010 ataupun 2009, uh, internet ni telah digunakan lebih daripada 25% penduduk di dunia eh, dan uh, handphone telah mencapai lebih kurang 70 pengguna, 70% pengguna telefon bimbit dan kemudian regulasi terus regulasi terus berkembang berkembang uh, tablet telah di apa uh, handphone ini telah di, uh, dibuat secara ber berbentuk tablet dan tablet ini telah menggantikan PC uh, pada uh, revolusi itu mula-mula sekali kalau dia menggunakan komputer so komputer ini besar so nak bawa pun agak sukar dan kemudian pula revolusi menggunakan laptop Okey, kemudian digunakan tablet. So, bila adanya tablet ni, Segala kerja-kerja pada komputer boleh dibuat di mana saja okay, dengan menggunakan tablet sahaja. Dan sekarang ni kalau kita tengok uh, untuk kerja-kerja uh, yang kita buat di komputer dah boleh kita buat pada uh, telefon bimbit. So tak ada masalah walaupun kita tidak boleh tidak berada di ofis tapi kita boleh, -boleh buat macam-macam uh, kerja. Eh? Okay kemudian pada tahun lebih kurang pada tahun Uh, 2000 eh silap eh okey slide saya silap hmm okey pada tahun 1990 kita balik-balik pada pada tahun 1990 uh, world, world wide telah diperkenalkan okey world, world wide telah diperkenalkan dan internet menjadi sebahagian daripada penduduk-penduduk di uh, Amerika Syarikat lah Okey, kemudian uh, keluar pula pada tahun 2000, revolusi ini telah telah tersebar. Sebelum ni hanya di Amerika, dan telah tersebar ke seluruh dunia eh dan perkhidmatan TV digital pun telah keluar contoh-contoh TV-TV digital ada seperti Astro okey uh, itu dia punya inilah dan uh, pada tahun 2010 pada 2010 uh, internet telah berkembang pesat okey seluruh uh, boleh dikatakan 25% daripada penduduk dunia telah menggunakan internet dan 70% daripada pengguna telefon bimbit di seluruh dunia eh dan di waktu itu Uh, kebanyakan uh, telah wujudnya tablet. Okey, tablet ni umpamanya macam uh, kita punya phone tapi dia agak besar besar lah. Uh, contohnya macam iPad, okey untuk menggantikan PC. So kerja-kerja komputer tidak semestinya boleh dilakukan di depan komputer saja. Dia boleh dibuat di mana-mana dengan saiz tablet yang yang ada lah. Okey, kemudian uh, itu adalah revolusi-revolusi revolusi, uh, komputer, eh, revolusi, revolusi digital dan seterusnya kita kena tahu saya nak sharekan apa dia fakta-fakta yang menarik, Okey, fakta-fakta yang menarik yang perlu kita ketahui mengenai dunia digital, okay. Kemudian fakta-fakta yang pertama, fakta-fakta eh. pertama selepasnya wujudnya dunia digital ni kita lebih kepada orang kata tu kemudahan dalam berkomunikasi. Kalau dahulu, dahulu kalau kita nak membuat panggilan telefon Okay, kita terpaksa pergi ke uh, telefon lah, telefon rumah lah. Okay, ataupun telefon-telefon office, office lah. So, ataupun kita pergi pada public-public phone uh, yang pakai coin tu kan. Tapi, uh, dengan uh, terciptanya digital ni, perkembangan pesat dengan digital ni, kita tidak perlulah sebenarnya telefon tu dah berada di dalam poket kita. Okay, di samping itu, kita tidak uh, kita tidak saja berkomunikasi menggunakan voice. Kita boleh buat komunikasi menggunakan video, iaitu video call dan kita dan di waktu itu ter, uh, wujudlah beberapa aplikasi-aplikasi seperti WhatsApp, WhatsApp, okay, Instagram, Twitter, uh, Facebook. Uh, dia berbentuk macam forum lah, so kita boleh update dan kita boleh uh, update apa yang kita buat di seluruh dunia. Okay, maknanya bukan saja uh, hanya two way communication sebenarnya kita boleh update macam-macam. Okay, kemudian kita tengok uh, Uh, dunia digital punya kelebihan iaitu satu lagi adalah Flexibilitis Okey, uh, kita boleh uh, membuat <coughs> pada era digital ni semua benda menjadi semua mudah dan seolah-olah tiada batasan untuk melakukan di mana pun sekalipun anda berada. Maknanya kita boleh buat sewaktu dalam kereta pun kita boleh buat transaksi online, kita boleh apa orang kata tu kita boleh uh, apa Contohnya kita boleh membeli lah, okay, shopping online kita boleh bersembang di mana-mana saja tak kira tempat. Kalau dahulu kita nak bersembang ataupun ni kita perlukan sebelah komputer, apa, depan komputer, okay, kita perlukan telefon, okay. Kemudian uh, kelebihan pada dunia digital kita yang ketiga adalah uh, pulsa, uh, pulsa telah dikalahkan dengan teknologi paket data dan WiFi. Okay, kalau dulu kita perlukan uh, line telefon pakai okay, telefon yang masuk kat rumah kita tu yang TM masuk tu dia menggunakan pulsa ni macam the tan lah okey so sekarang ni tak perlu kita pakai paket data je paket data dan paket data uh, sekarang ni kita boleh langgan di TM okey Maxis okey ataupun uh, provider provider yang lain lah internet provider yang lain lah dan yang yang uh, agak mudah lagi kita tidak memerlukan kabel pun kita boleh pergi pada dunia digital ini iaitu menggunakan wifi lah okey uh, bila fakta-fakta fakta-fakta uh, yang seterusnya kalau kita tengok uh, fenomena online shopping maknanya dalam masa uh, dunia digital ni kita tak perlu dah nak pergi ke kedai nak tengok barang okey sewaktu so kita melihat uh, apa tengok TV menonton TV ataupun sedang memasak pun kita boleh membeli barang uh, ini adalah satu orang kata tu fenomena yang yang agak ni lah Agak yang Nak katakan baru Tak baru lah Tapi memudahkan pengguna lah Okay Itu untuk Pembelian uh, online shopping lah Okay Yang seterusnya Kalau kita tengok Fakta-fakta yang menarik uh, Mengenai komputer ni eh, Digital ni Kita uh, Dah ada petunjuk arah digital petunjuk arah digital ni Sebenarnya Contohnya seperti Waze Okay Waze Lagi apa Google Map Kita dah ada dah Maknanya ke mana-mana kerja -mana Kita nak pergi Okay, ke mana-mana saja kita nak pergi, kita tak perlu tanyalah nak masuk simpang mana. Hanya share location, kita dah boleh sampai dah tempat tu. Okay, itu dia punya ni lah. Okay, kebaikan lah. So, kuranglah orang orang kata tu sesat. Okay, bila nak pergi ke mana-mana, kita hanya ni je. Contohnya, saya nak pergi Sunway. Sunway, uh, Sunway Pyramid contohnya. Saya search dalam Google Sunway Pyramid dan get direction daripada Google. Itu kelebihan lah. Kalau sebelum ni, kita akan tanya orang lah. Eh macam mana eh nak pergi sandwich? Ha, dia pun kata lepas simpang tu masuk kiri, masuk kanan, masuk kiri, masuk kanan. Lelah tak sampai juga. insyaAllah, kalau dengan dunia digital ni kita ada petunjuk arah digital. So uh, kita boleh pakai pakai Waze ataupun kita boleh guna Google Map lah. Okay, contohnya kawan kita nak mai kat rumah kita, nak datang rumah kita, kita tak perlu sebut dah uh, ni, kita boleh share saja location kita kat dia. Okay, lagi satu fakta menarik, uh, fakta yang keenam untuk uh, dunia digital ni adalah cashless. Cashless ni adalah tidak menggunakan Uh, duit, duit yang ni lah bukannya tak perlu bayar, bayar tapi semuanya secara online lah ok, kita boleh menggunakan Maybank2u ok, kita ada e-wallet uh, maknanya kurang kita membawa cash lah uh, itu adalah satu security maknanya kita keluar pun kita tak perlu bawa duit, ok duit semuanya didigitalkan, maknanya semuanya kita boleh letak di handphone kita ataupun uh, kita punya uh, website lah, ok kita boleh pakai Maybank2u, CIMB Click Okey, IP e macam-macam lah. Okey, dan uh, fakta yang seterusnya kalau kita tengok uh, fakta yang ketujuh yang menarik iaitu lahir banyak kerjaya baru daripada dunia digital. Macam mana yang katakan kerjaya baru ni contohnya seperti uh, YouTuber. Okey, kerjaya baru maknanya kita tidak perlukan orang kata tu kelulusan yang tinggi tapi kita boleh menjana kita punya pendapatan lah. Contohnya banyaklah uh, apa? Orang kata tu peniagaan-peniagaan online. Okey, peniaga-peniaga online. Nanti saya akan terangkan lagi lah. Uh, slide pada slide seterusnya bagaimana peniaga-peniaga online eh. So, banyak-banyak. <coughs> so, kalau kita tengok banyak YouTuber-YouTuber kita telah menjadi kaya raya. Hanya dengan membuat video dan diuploadkan uploadkan kepada dunia digital lah. So, maknanya dulu kalau kita nak uh, apa katakan nak tahu benda sesuatu, kita kena tanya orang. Okey, secara anda lah tanya orang. Orang pun terang. Sekarang ni tak perlu. Contohnya, saya nak tahu bagaimana hendak memasang lampu. So saya pergi pada YouTube. Okay, saya search dan ada pula uh, YouTuber akan buat dia buat uh, video mengenai cara pasang lampu. Di samping dia share knowledge dia, uh, YouTube akan bayar untuk dia lah untuk <coughs> dia punya tu. So banyak kerja-kerja digital eh yang telah wujud uh, bila bila mana maknanya uh, fenomena online ni. Okey. Contohnya uh, banyak pula content creator macam mana dia buat content Okey itulah adalah fakta-fakta yang menariklah maknanya kebaikan-kebaikan yang ada di dalam dunia digital. Okey yang seterusnya kita akan pergi tengok uh, apakah itu kemahiran ICT. Okey, apakah kemahiran ICT? Untuk masuk dalam dunia digital ni, kita kena mahir uh, dalam kemahiran ICT. Apakah kemahiran teknologilumat tu? Apakah ICT itu? Okey, kalau kita tengok apa itu ICT? Sebentar. <tuh> Okey, ICT itu adalah sebenarnya satu kemahiran. Okey, kemahiran ICT ini maknanya apa yang kita nak tahu apa yang yang diperkatakan dengan kemahiran ICT ini. Kemahiran ICT ini dia terbahagi kepada tiga lah. Maknanya itu semestinya anda mempunyai komputer lah. Komputer ini tak semestinya komputer PC ataupun sebiji uh, PC dengan monitor set tu. Tapi cukup dengan menggunakan uh, sebuah telefon bimbit lah. Okey, kemudian cara-cara kita nak berkomunikasi dengan orang. Mungkin mengenai website, Okey, lepas tu forum-forum yang secara online lah. So yang seterusnya untuk melengkapkan kemahiran ICT ni kita tahu guna. Maknanya kalau kita ada handphone pun kita tak tahu guna, maknanya kemahiran ICT tu tak sampai lah orang kata macam tu. Okey. So untuk kita tahu mengenai uh, kemahiran ICT ni kita tengok apakah kepentingan-kepentingan kita untuk menguasai kemahiran-kemahiran uh, ICT eh, sebentar, cari-cari slide ni Okey, kepentingan kita eh, kepentingan kita untuk menguasai uh, kemahiran ICT, kemahiran ICT ni kalau dahulu eh kita tengok komputer uh, membawa masuk bagaimana kita mempelajari sesuatu perisian mikro komputer peranti-perantinya dan dihasilkan melalui penggunaan komputer. Okey. Uh, ada seorang uh, uh, pencipta ni bernama Hunter dalam kajiannya menyatakan literasi komputer sebagai kemahiran seseorang individu menggunakan komputer sebagai sebuah alat yang disesuaikan kepada, uh, kepada situasi hidup yang boleh memfungsi dan berfungsi dalam masyarakat berasaskan maklumat. Itu adalah kepentingan-kepentingan inilah maknanya penguasaan ICT itu, untuk dunia dunia lah ni amatlah penting. Okey dan uh, penggunaan ICT ini juga perlu dikejar begitu rapat kalau tidak kita akan keciciran lah. Kalau tengok dalam pandemik kita sekarang ni, pandemik COVID-19 ni, kebanyakan semua menggunakan komputer sebab kita tak boleh bersua bersua muka. Okey, kebanyakan kita perlukan komputer lah. Okey, yang kedua dalam dunia ICT ni kita tengok sikap pelajar kita terhadap komputer. Beberapa kajian telah dijalankan mengenai sikap terhadap komputer di kalangan pelajar pelatih contohnya Zulkifli dan Raju Masnah 1994 dia telah mengkaji sikap terhadap komputer kepada pelajar-pelajar latihan siswazah. Kajian ini telah meninjau hubungan beberapa pemboleh ubah seperti perbezaan jantina, pengalaman komputer dan sebagainya dan sebagainya dan membuktikan dalam kajiannya bahawa pelajar punya sikap dan persepsi positif terhadap penggunaan ICT dalam pendidikan. Okey, kalau kita tengok sekarang ni, dalam proses pembelajaran di sekolah rendah pun kita telah banyak menggunakan ni sebab pelajar-pelajar tidak boleh ke sekolah dan kebanyakan pelajar-pelajar bermula daripada dejar sekolah rendah dan sekolah menengah telah menguasai dunia ICT ni. Dia kena mahir. Okey, cikgu akan buat grup WhatsApp, dalam grup WhatsApp cikgu akan share link Okey dan sharing dan kita akan masuklah contoh-contohnya online meeting contohnya seperti Zoom, Google Meet. Okey, semua itu maknanya belajar secara maya. Bukan secara maya, maknanya cikgu tempat lain, uh, student tu tempat lain. Okey, itu dia punya nilah. Dan uh, kebanyakan uh, nombor tiga tu peranan ICT dalam pengajaran dan pembelajaran ni uh, kebanyakan sekarang ni uh, semua belajar online. Memang agak sukar lah pada ke pada permulaannya sebabnya apa tak ada handset okey tak ada line tak ada data tapi perubahan-perubahan ini telah memahirkan student-student kita okey berusaha untuk mendapat pembelajaran lah sebab dalam ni ya. okey itu dia punya dunia-dunia ICT lah Okey, yang seterusnya dalam sisi pembelajaran, kita dah tengok dunia digital ni banyak membantu kita So, waktu pandemik COVID-19 ni Semua anak-anak kita belajar di rumah lah dan perkongsian-perkongsian data Okey, yang kerajaan kita pun terus support Dalam ni banyak memberi data-data percuma Okey, kemudian handphone-handphone percuma untuk B40 Ini adalah salah satu langkah kerajaan lah Okey, itu untuk pelajar dalam dunia ICT dan kemudian kita tengok pula uh, kelebihan penggunaan ICT di dalam <coughs> di dalam perniagaan. So kebanyakan ja, jabatan pembangunan wanita ni yang saya follow sejak 2 tahun lepas. Okey, saya dengan pembangunan wanita ni agak lama juga iaitu Jabatan Pembangunan Wanita Pulau Pinang dan Jabatan uh, Pembangunan Wanita uh, Kedah Negeri Kedah eh. So apa yang uh, jabatan ini telah buat, dia telah uh, apa? telah menganjurkan kursus-kursus untuk usahawan-usahawan wanita Usahawan-usahawan wanita uh, dan skop yang saya diminta untuk share adalah bagaimana kita nak membuat video ataupun gambar uh, dengan hanya menggunakan smartphone dan macam mana juga uh, kita uh, mengajar usahawan-usahawan ni share the knowledge Usahawan-usahawan ni macam mana nak cara kita untuk berniaga online Okay, macam mana kita nak berguna online, macam mana nak buat Shopee punya page, macam mana copywriting yang kita nak buat. Okay, untuk itu adalah kelebihan-kelebihan penggunaan ICT lah di dalam perniagaan. So, kita tengok apakah kelebihan penggunaan ICT Dalam perniagaan. Yang pertama sekali, dia lebih mudah. Okay, lebih mudah dan cepat. Maknanya kita tak perlu keluar rumah, pergi pasar, buka booth. Okey, tuan jual susun atas meja tak perlu. Semua kita publishkan hanya di dalam dunia ICT. Contohnya kita letak dalam Facebook kita. Okey. dan menjimatkan kos. Okey, tak perlu tak perlulah lah uh, bayaran. Maknanya nak pergi sewa tapak. Okey. Itu yang kedua lah. Uh, yang pertama lah. Dan yang kedua, uh, dapat menyampaikan maklumat-maklumat perniagaan kita kepada uh, kita punya bayar-bayar secara berkesan. Maknanya, uh, bayar kita tak perlu datang kat kita. Dia just browse je kat uh, website kita Ataupun kita punya channel Instagram Channel Facebook Dia dapat tahu dah apa benda yang kita nak jual Okay So dan uh, ia juga membantu proses uh, komunikasi perniagaan Proses perniagaan ni Tanpa kita perlu menjumpa dengan buyer kita Kita hanya uh, chat, chatting Okay Kita whatsapp, tanya uh, Cik, cik jual apa? Apa yang subis cik buat? Okay Itu salah satulah Okey dan yang seterusnya adalah periklanan. Periklanan periklanan ni kalau, kalau kalau dulu eh kalau kita nak buat iklan di TV, bayaran dia agak mahal, surat khabar pun mahal. Okey sekarang ni perniagaan-perniagaan hanya kita masukkan secara, uh, di dalam online sahaja Dan uh, semua orang uh, orang kata tu boleh window shopping. Window shopping ni maknanya boleh tengok iklan-iklan yang ada lah di internet. Okey, itu maknanya kemudahan-kemudahan yang ada di dalam Uh, orang kata tu dunia ICT lah yang pertama sekali kelebihan uh, penggunaan ICT dan perniagaan adalah lebih mudah jimat kos lepas tu bayar-bayar uh, -baya kita dapat uh, maklumat daripada perniagaan kita dan proses komunikasi itu lebih mudah secara chatting dan iklan pun kita boleh buat tanpa perlu bayaran lah kalau nak lah bayar tu mungkin kita akan bayar pada orang yang akan nak buat iklan kita contohnya dia nak buat poster kita dia nak buat video kita okey itu yang ni lah Dan seterusnya kita tengok uh, Cara kita meng, Apa Kelebihan-kelebihan kita Menggunakan Facebook Untuk bisnes Ini adalah salah satu Orang kata uh, Platform untuk kita Memulakan bisnes Secara online Okey, yang pertama lagi Channel uh, Platform uh, Youtube Okey, yang pertama sekali uh, Kenapa uh, Kita boleh menggunakan Youtube Sebab Facebook uh, Sorry Kenapa kita boleh Menggunakan Facebook Untuk bisnes sebab yang pertama sekali Facebook ni sangat popular. Boleh dikatakan uh, semua eh, tak semua lah maknanya boleh dikatakan dalam 70% rakyat Malaysia ataupun rakyat dunia ni mempunyai akaun Facebook. Okey bermula daripada umur mungkin 13 tahun. Okey hingga 40 hingga 50 tahun lah. Okey macam mana uh, ia, uh, yeah, bila dia sangat popular dia kita akan uh, mudah mendapatkan kita punya customer. Sebelum ni kalau kita tak ada Facebook, customer-customer kita hanyalah berada di sekeliling kita. Maknanya di, di kawasan kita je, di kampung kita ataupun di ni. Dengan adanya Facebook, orang yang tidak kita kenal pun boleh menjadi orang kata tu kita punya customer. Okey. Uh, kelebihan ke yang kedua adalah untuk ah uh, apabila kita update status, bila kita update status sebenarnya kita sedang update kita punya kita telah membina profil perniagaan kita. Contohnya kalau hari-hari kita update kata uh, saya jual kek. Uh, kek saya macam ni. Dan update uh, itu besok, besok cara kita buat kek. Lepas tu update besok pula orang beli kek kita. Maknanya sebenarnya kita sudah sebenar membuat kita punya empire perniagaan lah. Okey yang yang seterusnya kelebihan menggunakan Facebook adalah pengenalan produk. Okey pengenalan produk ni contohnya saya uh, produk saya adalah servis fotografi. Servis fotografi, videografi, kelas. So saya akan bercerita di Facebook dan akan lalu di wall wall customer saya dan jika mereka berminat dia akan PM tepi lah. Okey, uh, itu uh, kelebihan yang ketiga lah. Dan kelebihan kelebihan yang keempat eh, kelebihan yang keempat kita sebenarnya membuat satu orang kata tu lebih kurang satu syarikat lah yang tidak perlu adanya pekerja yang ramai. Maknanya kita seorang je kerja. Maknanya kita sebagai marketer, okey, kita sebagai uh, orang kata tu buat produk, kita tukang masak. Maknanya kita dah di situ kita tak perlukan accountant, kita tak perlukan orang untuk buat iklan kita. Maknanya semua uh, kita yang buat. Maknanya di situ kita telah menjimatkan banyak kos lah. Okey, satu lagi uh, kelebihan menggunakan Facebook untuk bisnes ni, uh, kita dapat mempromosikan uh, bisnes kita. Okey? Contohnya, uh, macam saya di kayak Picture, kami ada website www.ikayatpicture.com. Dan orang yang mengenali saya je tahu ataupun pelanggan-pelanggan lama saya saja yang tahu saya mempunyai website tu. Dengan adanya Facebook ni kita boleh boost kita punya uh, website tu di internet, uh, di Facebook kita dan orang-orang yang friend-friend uh, yang kita tidak pernah berjumpa pun dia dah tahulah kita ada website. So dia boleh link kepada website kita yang seterusnya lah uh, dan mungkin link kepada website, mungkin link pada Instagram kita, YouTube kita. Okay. Uh, dan kelebihannya seterusnya adalah berkomunikasi dengan pelanggan secara langsung. Maknanya secara langsung ni Uh, bila kita up, iklan dalam tu uh, nanti ada orang PM okey maknanya direct direct terus tanpa menggunakan pihak ketiga contohnya pihak ketiga ni kita kena lantik pula syarikat lain untuk uh, mengiklankan kita lah okey dan uh, yang seterusnya boleh diotomasikan boleh diotomasikan ni contohnya bila kita uh, update sesuatu produk kita nak jual kadang-kadang uh, kita tidak 24 jam bersama kita punya handphone dan apa ni bila ada pelanggan tanya, pelanggan tanya kita automatik dia akan uh, uh, chatbot ni akan jawab. Chatbot ni akan jawab, Okay kami menyediakan ini, ini dan kami anda akan dilayan sebentar lagi. Ha, uh, macam tu. Maknanya, maknanya fast respond. Okay Itu untuk uh, kelebihan menggunakan Facebook lah. Kalau dalam dunia-dunia online. So boleh dikatakan semua eh, semua uh, peniaga-peniaga online ada Facebook. Dan satu lagi yang shocknya, yang orang kata tu Facebook ni amat uh, berguna kita ada satu macam group eh group untuk forum contohnya saya duduk di seberang jaya ada group jualan seberang jaya dan dalam group seberang jaya jualan seberang jaya tu kita kadang-kadang tak kenal orang pun tak kenal orang tu tapi iklan kita boleh di situ dan di situ orang boleh tengok kita punya iklan lah ha, dan banyaknya contohnya saya berminat dengan motosikal saya masuk website uh, apa group motosikal dan dalam website group motosikal tu ada bermacam-macam lah bisnes yang kita boleh buat Okey. Ya dan yang seterusnya kita tengok pula uh, satu lagi platform iaitu platform ni uh, dinamakan Instagram. Okey, kebanyakan Instagram ni dia berbeza sikit dengan YouTube eh dengan Facebook sebab Instagram ni apa yang kita tengok Instagram ni lebih kepada belia-belialah dan muda-muda dan sebenarnya Instagram ni bukan saja untuk kita update status kita buat apa hari ni kita pakai baju apa. Sebenarnya Instagram ni lebih pada orang kata tu audien dia lebih pada remaja lah. So kalau kita punya target remaja, kebanyakan kita akan guna uh, platform ni lah. Okay, yang seterusnya, kita tengok uh, Instagram untuk memajukan bisnes kita. Yang pertama sekali oleh adalah untuk optimaskan profil Instagram bisnes. So maknanya perniagaan-perniagaan kita sebelum ini, uh, kita hanya orang terdekat je tahu. Sebenarnya dalam Instagram ni kita boleh uh, maksimumkan kita punya promosi mengenai kita ni lah kita punya perniagaan dan kedua gambar-gambar yang kita letak di dalam Instagram bila uh, kita letak gambar-gambar yang menarik dan penuh dengan informatif maknanya contohnya berkenaan produk kita orang akan call orang akan cari kita dan di dalam pengenalan produk kita boleh tulis detail Okey, yang seterusnya kita boleh buat hashtag hashtag yang relevan dan popular contohnya Uh, kambing perap Bila kita tag hashtag kambing perap uh, Bila orang search hashtag kambing perap Masuklah Gambar-gambar yang relevan dengan kita Dengan kita punya perniagaan Okey, Untuk uh, memajukan bisnes dalam Instagram ni Apa yang perlu kita jaga adalah Jaga kualiti kita setiap posting kita Maknanya uh, Bila kita menjaga posting kita ni uh, Maknanya kita nampak uh, Lebih bersungguh-sungguh lah Okey, Jangan posting-posting Biasanya orang ni Bila nak bisnes dia akan ceritakan jangan campurkan peribadi dengan bisnes contohnya hari ni aku sedih ha, tu tak mau kalau katakan nak bisnes untuk ni cerita pasal bisnes kejayaan bisnes dan ada beberapa software uh, boleh kita gunakan untuk Instagram Analytic, nak tengok kita punya posting ni uh, berkualiti ke tak berkualiti Okey, dalam Instagram juga, kita seharusnya follow balik follower kita. Sebab dalam Instagram ni, dia main, kalau macam Facebook, dia main friend. So, Instagram ni follow-follow. Maknanya, bila orang follow kita, kita kena follow orang tu balik. Sebenarnya kita telah membantu orang yang kita follow tu. Okay. Dan orang tu pun dah bantu kita. Dengan follow back uh, follower ni. Ataupun kita follow orang ni. Kita akan tahu apa aktiviti-aktiviti terbarulah. Okay. Dan yang seterusnya. Kita boleh share. Maknanya share. Maknanya dalam dunia perniagaan ni. Kadang-kadang kita ada rasa iri hati. Okay. Rasa iri hati tengok orang lain berjaya kan. Sebenarnya salah tu. Maknanya kalau ada orang promosi bisnes. Kita akan tolong, tolong promosi lah bisnes dia. Okey, sebab rezeki itu hak masing-masing. Uh, rezeki itu Allah yang bagi, so kita share kan uh, bisnes rakan kita dan satu hari orang akan share beli kita punya ni. Okey, uh, yang seterusnya itu tadi kita saya dah cerita mengenai Facebook dan Instagram. Dan yang seterusnya uh, saya nak share mengenai satu lagi uh, aplikasi yang sekarang ni sedang, orang kata tu uh, apa? Sedang naik lah dan aplikasi itu adalah aplikasi TikTok. Dan kalau kita tengok pada mula-mulanya saya tengok kan aplikasi TikTok ni banyak membawa keburukan. Sebab bila kita tengok apa orang berduduk depan kamera buat pelik-pelik, joget-joget dengan ni. sebenarnya aplikasi TikTok ni kalau kita memandang kepada keburukan dia akan jadi buruklah. Dan sebenarnya aplikasi TikTok ni sebenarnya ada satu kebaikan yang sangat menguntungkan lah yang kita tak perasan lah. Okay? Sebenarnya, apa itu aplikasi TikTok? Sebenarnya, aplikasi ni lebih pada uh, perkongsian video. Okey? Perkongsian-perkongsian video ni, uh, kalau kita tengok, sewaktu kita mendaftar dengan TikTok tu, kita boleh pilih apakah video-video yang kita suka. Contohnya, uh, di sini, uh, apa user kena buat video lah. Video tu uh, telah disediakan template-template, cuma kita masukkan lah. Video lebih kurang uh, durasi dia, uh, paling minima 1 minit dan... Tiga minit lah. Dan kita boleh tengok video-video orang mengenai produk lah. Okay. Video-video uh, yang kita hasilkan tu, tak perlu untuk uh, orang kata tu profesional untuk menghasilkan video tu. Just kita menceritakan pasal produk kita. Okey, Dan uh, dalam mempromosikan bisnes, Data Reporter telah melaporkan pada Januari uh, 2020, seramai 800 juta pengguna aktif yang telah menggunakan TikTok. Bayangkan. Pengguna aktif tu 800 juta mungkin di seluruh dunia mungkin di Malaysia ada katakan 1 juta pengguna so, itu sudah cukup dah untuk membuat kita mempromosi bisnes kita dan membuat iklan percuma. Okey, iklan percuma mengenai video-video viral lah video-video viral ni kita buat satu video yang berkaitan dengan benda yang sedang berlaku contohnya Uh, Covid, katakan Covid Kita menjual sanitizer uh, Buatlah video yang membuatkan Orang nak tengok ni Kalau uh, nak tahu sekarang ni Antara gambar dengan video Untuk promosi bisnes Video lebih menarik lah Dan video-video viral ni adalah video yang dikatakan Kita menceritakan produk kita di hujung Contohnya, ada satu video uh, Pasangan kekasih ni, contoh eh Pasangan kekasih ni gaduh-gaduh-gaduh sebab uh, Kekasih dia tu tak berapa nak lawa Ataupun putih So, dia last kali dia jumpa satu produk, produk pemutih dan keluarlah cerita uh, pasal produk dia. Sebenarnya, uh, cerita pendek ni uh, nak menarik pengguna untuk tahu apakah kisah sebenar cerita pasangan kekasih ni lah. Okay, contohnya macam tu. Itu adalah iklan-iklan percuma yang kita boleh buat di TikTok kita lah. Okay, yang seterusnya kita akan pergi pada aplikasi-aplikasi yang perlu ada eh. Yang orang kata tu... Dalam dunia digital sekarang ni, kebanyakan banyak aplikasi-aplikasi di Play Store dan di apa, Google Play. Okey, dan apakah aplikasi-aplikasi yang kebanyakan orang Malaysia ni ataupun wajib perlu ada lah. Yang pertama sekali, kalau kita tengok aplikasi yang patut ada. Okey. Kita tengok aplikasi yang pertama adalah WhatsApp. Okey. WhatsApp. Siapa yang dalam dalam ni dia tidak pernah menggunakan WhatsApp ataupun tak ada akaun WhatsApp. Okey, WhatsApp ni sebenarnya dia dah menggantikan salah satu uh, kita punya cara kita bermesej eh. Kalau dulu ingat tak dulu kita ber uh, WhatsApp ni kita menggunakan SMS, okey. Dulu you know kita nak tulis SMS dan SMS tu tak uh, nak hantar gambar pun ada masalah, kena pakai ni. Okey, nak ada video pun dalam WhatsApp ni kita boleh buat apa saja. Kita boleh buat video call, kita boleh voice call, kita boleh share video dan kita boleh buat forum. Maknanya forum ni group. Okey, contohnya saya suka group uh, tanam pokok. Okey, dalam uh, dalam kita buat satu group tanam pokok dan dalam tu semua peminat-peminat tanam pokok dan dia menceritakanlah pokok lah. Okey, ataupun dalam fotografi. Okey, dalam fotografi saya minat dan saya ada beberapa kelab untuk fotografi seperti kelab kamera kedah. So dalam tu bermacam-macam info kita dapat ilmu-ilmu percuma. Ada orang share Macam mana Kalau dulu agak sukar lah Okay Kalau nak SMS dalam grup Maknanya nak SMS tu Kena blast seorang seorang Sekarang ni kita boleh buat Satu grup Itu dalam WhatsApp lah Okay Dan WhatsApp ni Kebanyakan telah uh, Popular Sangat-sangat popular Dan menjadi satu keperluan Kalau kita tak ada WhatsApp ni Macam Kita pelik juga lah Kenapa tak ada WhatsApp uh, Orang akan tanya WhatsApp WhatsApp orang Nombor apa uh, Okay uh, Itu uh, Salah satu Orang kata Aplikasi yang sekarang ni sangat berguna Okey kemudian uh, Dalam WhatsApp ni juga Kita boleh uh, Majukan perniagaan kita dengan WhatsApp Blast Okey kita boleh Blast kepada grup-grup yang Dan personal-personal Mengenai perniagaan kita lah Tetapi WhatsApp ni dia ada Kalau dalam grup tu dia ada beberapa kelemahan Contohnya tak boleh send file terlalu besar Video terlalu lama Okey grup pun Kalau tak salah saya dalam 250 orang saja Satu grup Okey, kemudian kita tengok pula uh, uh, software yang kedua ataupun aplikasi yang kedua iaitu Telegram. Okey, dalam Telegram ni sama juga macam WhatsApp, dia ada group, kita boleh personal. Apa kelebihan yang saya tengok yang dalam Telegram ni, kita boleh berkongsi video dan foto dengan saiz yang sebenar lah. Dan kebanyakan uh, uh, Telegram ni, kita boleh menghantar file file yang besar macam West West tu hantar file pun ada terhad video pun berapa berapa MB 16 MB okay, dalam Telegram ni kebanyakan ada juga forum forum apa Grup-grup yang berkongsi movie okay movie lama lama tu maknanya kalau kita masuk kita boleh download movie okay dan itu kelebihan kelebihan ada dalam te Telegram ah okay uh, itu untuk media sosial okay media sosial ni macam contohnya ada lagi media uh, media sosial lain software software lain seperti WeChat Okey, ah uh, ni lah tapi yang paling popular sekarang ni adalah WhatsApp dengan Telegram lah. Dan kemudian kita, kita tengok pula aplikasi-aplikasi yang kita biasa gunakan eh untuk um, a peniaga-peniaga online ataupun pengguna-pengguna uh, uh, Android iaitu PicsArt. PicsArt ini adalah salah satu software. Okey, salah satu software. Nanti tuan-puan boleh cuba selepas habis video ni uh, nanti boleh roll, roll back balik tengok software-software apa yang biasa kita gunakan. Dan salah satu first software yang untuk kita edit gambar eh. Edit gambar contohnya gambar tu terang, gelap Kita nak buat collage kan aa, kita, Saya menggunakan fish art face art ni sangat, aa, orang kata tu sangat ringan Dan kita boleh edit gambar Maknanya simple-simple lah Maknanya nanti insya Allah kita akan buat satu sesi Di mana kalau sesi dapat berjumpa ni Kita akan ajar macam mana menggunakan fish art lah Okey, yang seterusnya kita tengok pula software Ponto. Software-software Ponto ni pula adalah satu software yang untuk kita buat uh, teks. Okay, title. Maknanya title ni nanti tu tuan-tuan boleh google tengok. Ponto ni untuk kita buat teks. Maknanya kalau biasanya dalam piece art ni teks hanya boleh satu line. Yang ni kita boleh buat dua tiga line, bentuk bulat, khas untuk tulisan sahaja. Okay, itu dia punya ni lah. Ya. Okay, dan, dan seterusnya software yang perlu ada untuk peniaga-peniaga uh, online adalah clip tag. Okey, clip ni dia macam uh, memo. Okey, macam buku memo kita tu. Okey, tapi dia dalam bentuk digital. So, segala benda-benda yang kita copy, contohnya kita copy uh, uh, data daripada contohnya ayat-ayat daripada uh, internet, kita copy dan selepas tu kita boleh paste. Terus Ha, maknanya, mana selepas kopi kita paste. Tapi dalam clip stack ni kita guna bila kita boleh kopi, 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 kopi. Lepas tu baru kita pergi pada kita ni, baru kita boleh pilih mana yang kita nak ni. So clip uh, stack ni umpamanya macam buku diary kita lah. Okay, ataupun buku catatan kita. Uh, contohnya saya nak posting uh, satu iklan mengenai perniagaan saya. Ataupun ada orang tanya, uh, cik jual apa? Aa, kalau katakan kata uh, clip stack ni saya kena type balik semula. saya Fuad daripada Get Picture bla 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 jual ni bla bla yang ayat panjang. So dalam clip stack ni kita dah siapkan ayat-ayat kita, aa, apa tagline tagline kita, kita just copy paste saja. itu dia punya nilah. Okey, yang seterusnya perlu ada untuk pengguna-pengguna ataupun peniaga-peniaga online adalah software Pinterest. Pinterest ni adalah tempat di mana kita meletakkan gambar-gambar kita yang ni lah gambar-gambar kita yang berkualiti lah maknanya kita boleh tengok idea orang dalam Pinterest ni contohnya saya dalam video videografi ni saya nak tengok macam mana shot-shot pengantin macam mana shot-shot orang buat sekarang ni so kita boleh masuk dalam Pinterest dan kita boleh tengok contoh-contoh eh dan aplikasi yang seterusnya kita nak tengok adalah yang ni wajib ada iaitu QR and barcode scanner QR and barcode scanner ni dia kalau uh, sekarang ni uh, contohnya kalau kita nak beli barang Ataupun nak tahu sesuatu benda tu. Dulu kita pakai uh, barcode scanner. Barcode scanner yang ada line-line tu kan. Ha, sekarang ni kita dah menggunakan QR. QR code. Maknanya contohnya kalau saya nak tahu harga. Ataupun nak tahu mengenai tu. Ya, saya just share saya, saya punya QR code lah. Okay. Ha, dalam My Sejahtera sekarang ni pun dia menggunakan konsep ni lah. Dalam My Sejahtera adalah salah satu aplikasi yang perlu ada. Untuk semua orang dalam uh, pandemik ni. Kalau katakan tak ada benda tu kita kena tulis tangan lah. Okey, tulis tangan bila nak masuk ke pasar raya kena tulis tangan. Kalau dengan adanya Mas Jastra tu kita just ni je dan uh, diberitakan kalau Mas Jastra kita tak update pun kita boleh kena saman. Okey, hati-hati guys. Okey, yang seterusnya kita tengok dana uh, dalam dunia digital ni apa yang memudah kita adalah online banking. Online banking ni kalau dulu kalau katakan kita nak transfer duit ke orang, kita perlu pergi bank eh atau pergi pergi ATM machine. Okey, contohnya kalau uh, kita nak pergi Uh, transfer dekat mak ayah kita di kampung Just Kena pergi uh, counter Isi borang Load duit Lepas tu baru dia transfer lah Sekarang dengan adanya online banking Yang paling uh, Orang kata tu popular lah setakat ni Adalah Maybank Maybank2u dan CMB Click uh, rakyat pun ada juga Semuanya mana uh, Semua kita buat online Okay uh, tabung Haji pun ada juga tabung Haji kita boleh link dengan Akaun Maybank Ataupun akaun rakyat kita Untuk kita ni lah Maknanya semua transaksi pembayaran bil, ok, semua kita boleh ni, menggunakan online banking. Ok, itu kemudahan dia lah. Ok, yang seterusnya inilah uh, yang paling uh, penting dalam pandemik sekarang ni, semua iaitu online food delivery. Maknanya kita nak makan, kita tak perlu pergi kedai lah. Ada orang hantar kita. Contohnya seperti food panda, delivery, grab, make, D, Mac delivery dan KFC. Ha, kalau dulu kalau katakan nak beli uh, KFC, kita kena beratur lah. Atau beratur di kaunter ataupun drive thru. Sekarang ni dekat rumah saja. Dekat rumah kita tunggu, kita dia akan kita order. Dia akan call kita, Okay, mengesahkan kita punya pembelian dan dihantarlah. Dan cas-cas yang dikenakan pun lebih kurang uh, 3 hingga 4 ringgit lah untuk satu perhantaran. Dan kadang-kadang ada kupon-kupon yang percuma lah. okay. Uh, dalam dunia ICT ni pun uh, Kebanyakan yang saya katakan kerjaya-kerjaya baru ni Banyak wujudnya runner-runner Runner-runner eh, ataupun dispatch-dispatch Yang menghantar ni Maknanya anak-anak muda kita perlu uh, Ada motor untuk menjadi runner lah uh, Dia buat interview Dan setahu saya Daripada pengalaman-pengalaman yang saya bertanya pada Runner-runner ni depa boleh uh, Dapat uh, Dapat orang kata tu gaji lah Gaji ataupun lebih kurang eh kalau kerajin pun dalam 3000 4000 lah tengok kerajinanlah. Ha, itu nanti kita boleh soal apa kita interview runner-runner kita eh. Okey itu <coughs> dan yang seterusnya kita tengok software-software yang perlu ada di dalam komputer uh, dalam handphone kita dalam dunia ICT ni adalah online shopping. Okey online shopping semalam uh, 6 hari bulan 6 Shopee telah buat orang kata tu free shipping uh, Okay. okey dan uh, ni adalah tiga platform online shopping. Sebelum adanya Shopee dengan Lazada, sebelum adanya Shopee dan Lazada, AliExpress ada merupakan uh, AliExpress ni dengan Alibaba ni dia merupakan online shopping yang international lah. Okey. Kemudian wujudnya Lazada. Okey, selepas uh, Lazada keluar dan sekarang ni wujudnya Shopee dan yang paling aktif dan paling popular sekarang ni adalah Shopee lah. Macam mana kita boleh membeli barang, okey? Dengan harga dia kadang-kadang lebih murah lah, lebih murah daripada kedai. Okey, sebab apa benda-benda ni jadi Sebab kedai perlu bayar Kos overhead, kos pekerja So, online shopping ni tak perlu Dia, kadang-kadang Barang-barang ni semua kat rumah dia je Dan wujud je satu lagi uh, uh, Kejaya, maknanya kita boleh Menjual barang tanpa kita ada barang Maknanya kita beli Kita jadi orang tengah untuk membeli barang di Shopee uh, Maknanya kita akan order dengan orang lah Maknanya orang bayar kat kita, kita order dengan orang Kita akan ambil Sedikit keuntungan lah Okay Itu yang ni Dan uh, software yang terakhir yang saya nak kongsi adalah untuk navigator Navigator ni contohnya macam Google Map Okay Waze Okay Maknanya itu adalah dunia sistem yang yang saya kata tadi Kita susah nak sesat lah uh, Sebab ke mana-mana kita nak pergi just Kita boleh browse je Okay Menggunakan Google Map Biasanya Google Map dan Waze ni dia akan tunjuk traffic jam Okey ada accident ke tak ada accident. So dia boleh kita boleh merangka kita punya perjalanan. Okey itu adalah beberapa software yang kita saya gunakan untuk yang perlu ada lah. Perlu ada pada pengguna-pengguna yang ingin masuk dunia digital. Okey setakat ini uh, perkongsian saya. Okey jika ada sebarang pertanyaan boleh PM saya. Okey PM saya di Facebook saya ataupun di nombor saya. Uh, 019 269 8369. Okey. Uh, sehingga kita berjumpa lagi di sesi yang akan datang saya akan ceritakan detail mengenai uh, perniagaan-perniagaan online perniagaan-perniagaan software-software apa yang kita nak pakai dan ancaman-ancaman cyber ataupun ni okay, sehingga berjumpa lagi uh, di video yang akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh